dan di kedua-dua unit kondominium ni, pihak polis telah menahan 15 orang, iaitu 14 lelaki, satu perempuan, warga negara Malaysia yang terlibat dalam untuk mengendalikan apa yang boleh dikategorikan sebagai call center untuk perjudian online. Okay, jadi mereka ini menerima panggilan melalui sistem aplikasi yang ada, iaitu WhatsApp dan WeChat dan sebagainya, dan pelanggan yang menggunakan judi, yang melanggar judi online ini akan memasukkan duit dalam akaun bank dan password ataupun kata kunci akan dibagi secara talian. So tempat ini telah beroperasi lebih kurang 1 bulan dan pekerja yang ada sini mereka bekerja selama 12 jam satu shift, okay, 24 jam sebenarnya. Okay. Dan daripada semakan yang kita buat itu, tak kurang daripada 10 akaun yang dikendalikan daripada setiap PC ni, mana tiap-tiap PC ni ada uang yang ada, dan jumlah yang kita rampas adalah lebih kurang dalam 16 set smart computers. Sekarang ni pengendalian pusat-pusat ini dibuat di kondominium yang mewah, yang ini memang tak pernah dihuni tapi disewa, dan dia ada pengawal keselamatan termasuk CCTV yang ada di kawasan lebih hidup sedia kan.